Susulan insiden pergaduhan di Taman Putra Perdana Puchong, Selangor tengah hari Ahad yang tular di media sosial, polis sahkan dua lelaki yang juga pemilik bengkel direman 4 hari bermula Isnin. Ketua Polis Daerah Sepang, ACP Abdul Aziz Ali berkata, kejadian berlaku kira-kira jam 5.45 petang Ahad selepas pemilik sebuah kereta, Alza, datang ke bengkel berkenaan. Sebenarnya itu adalah kereta itu adalah kepunyaan pemilik-pemilik tograk yang bawa kereta membawa kereta yang rosak ke tempat itu. Jadi daripada apa yang kami tahu ialah suspek ni dua lelaki sing ni menyangkakan bahawa tograk ini digunakan untuk tarik kereta Alza yang rosak ni tanpa kebenaran dia. Ada salah sangka kat situ sebenarnya. Sebenarnya dia orang memang ada kat situ. Ada salah sangka. Jadi dia ingat kontrak tu nak tarik kereta keluar, kereta Alza ni, tanpa membuat pembayaran 200 tambahan ni lah. Mangsa yang cedera menjalani rawatan di Hospital Putrajaya sebagai pesakit luar. Suspek turut merosakkan beberapa kenderaan milik orang awam. Polis sedang melengkapkan siasatan sebelum menyerahkan kepada pihak pendakwa raya untuk tindakan selanjutnya. Kes disiasat mengikut Seksyen 148 Kanun Keseksaan kerana merusuh.